Minum madu ni kata dia seminggu je. Seminggu dia minum madu ni sihat batuk bini dia. Terus dia kata, doktor kalau saya nak 100 botol boleh tak? Buat stok. Dia kata bukan buat stok, dia nak bagi semua kawan-kawan dia, saudara mara dia semua dia nak bagi. So bini dia batuk 3 bulan. Dah 3 bulan, lebih 3 bulan. Dah pergi ke Thailand berubat, pergi ke Singapura, pergi ke Perancis, ke mana pergi berubat. Tak sembuh. Dia kata, doktor, saya beritahu doktor, saya saksi dia, kata dia, bahawa madu ni memang hebat, memang luar biasa, kata dia. Tu Tan Sri, dia kata saya dah berhabis duit dah, kata dia. Memang tu dia nak 100 botol, kata dia. Lepas tu dia nak bagi-bagi semua kawan-kawan saudara mara dia, kata dia.